And start recording. Okay. So dia semuanya dekat depan ni. Okay, dekat depan ni. Okay. Boleh? Laju ke saya cakap? Kalau cakap laju angkat tangan tau. Kalau tak boleh angkat tangan tu tekan ni. Lower your hand ni. Okay. Okay, sambil-sambil tu kita play around dengan kat sini. Okay, kita tengok show device setting. Okay, saya tunjuk yang menu utama dulu lah ya. Okay, show device setting. Okay, so kalau suara tak kuat ataupun kita punya speaker output kita tak kuat, kita boleh adjust kat sini. Okay, kalau device kita ada beberapa audio device kan, macam ada yang pakai apa earphone ataupun ada speaker, so kita boleh adjust kat sini lah. Okay, ni sebab ni laptop, saya pakai laptop dan saya tak gunakan microphone apa-apa. So dia akan terus ke built-in laptop. Okay, so camera, kalau ada 2-3 kamera boleh built-in camera juga. Okay, macam orang buat live tu kan, so biasa kalau orang buat live guna third party software. Macam misalnya contoh OBS software lah. Okay, so dia akan ada satu lagi device untuk rakam. Ataupun serentak nak rakam ni pun boleh, tak ada masalah. Okay, ataupun banyaklah third party. Kalau macam saya pakai komputer saya ni, dia ada screenshot dia. Okay, kita boleh screenshot bila kita nak buat rakaman. Okay. Voice over off. Voice over on Microsoft Teams. Microsoft Teams. No. Back. Ni lah. Bila bagi arahan dia terus ni kan. Okay. Jelas ke dengan suara saya? Okay, risau tak ada suara. Dengar? Dengar? Boleh? Boleh. Dengar. Okay, saya teruskan tadi. Balik kepada nak create team. Okay, nak create team untuk kelas. Okay, mula-mula sekali kita pergi, kita tengok kat tepi ni kan button banyak. So first button adalah activity. So kalau kita pernah buat aktiviti sebelum ni, okay, so dia akan paparkan semua aktiviti. Okay, macam kita ada chatting, kita ada buat reply something, and then kita ada hantar file, okay, kita buat posting, semua aktiviti dia akan paparkan kat sini. Okay, chat adalah dia macam private message lah, macam tu. Okay, kalau faham kan? Ataupun direct message, okay, kita dengan kawan-kawan. Okay, ataupun dalam group lah. Okay, dalam group. Okay, group tu juga nak hantar direct message kat kita. So, dia akan duduk dekat chat. Okay, and then dekat resend ni yang biasalah. Okay, yang contact ni siapa yang biasanya akan jadi favorite kita. Okay, so kita boleh listkan favorite kita. Ataupun siapa saja yang dalam group kita, dalam contact ni lah. Okay, dia akan duduk dalam contact ni. Okay, and then okay, Teams ni ni lah yang kita gunakan sekarang. So Teams dia ada banyak Teams kalau kita create lah. Okay, macam ni saya ada cuba createkan untuk subjek, okay, untuk group, okay. Untuk subjek ni kita nak sediakan nota, okay. Ini yang kita nak belajar hari ni. Okay, so mula-mula sekali kita sama-sama buat ataupun tuan-tuan lihat apa yang saya cuba tunjukkan di sini. Okay, so sebenarnya kita boleh chat juga, okay. Kat sini ada yang gambar macam filter tu kan. So kalau kita ada dah kelas, okay. So dia hanya dua sahaja yang kita ada. So bila kita pilih kelas, dia akan ada dua sahaja. Kalau kita ada PLC, so dia akan listkan PLC. Apa yang terkandung dalam apa Teams yang kategori PLC. Okay, dan untuk staff, okay, macam ni staff kan. Okay, untuk staff, so ini yang kategori staff. And then others, okay, others ni others ni maksud club, macam Kak Ina cakap lah sebelum ni. Puan Zina cakap, so kita boleh buat others, okay. Dan kalau kita macam dah tak pakai lagi ataupun kita tak rasa macam banyak sangat lah, so kita boleh delete, okay, kita klik kat dot-dot kat ujung ni. Kita boleh delete, kita boleh manage tag, okay, kita boleh edit ataupun kita nak leave. Bila ada orang invite kita, so kita tak setuju nak join, so kita boleh leave. And then kita boleh manage lah sebenarnya. Okay, everything dekat front teams ni. Okay, ataupun kita nak hide, boleh kita nak hide. So dia macam bila kita pergi dekat teams ni, okay, all tu dia tak ada tunjukkan semua. Yang kita hide tadi dia takkan keluarkan. Okay, dia takkan paparkan maksud saya. Okay, so kita boleh hide.
Okay, cumanya kita nak hide, nak nampak sikit kan. Okay, so kat tepi ni juga ada macam button roda kat sini. So kita boleh switch view. Okay, kita nak tukar dia view kita macam mana. Okay, kalau orang-orang muda kan suka kadang-kadang dark. Macam saya suka lah dark. Tapi tak adalah muda sangat. Kan? Okay, kalau dia buat macam ni lah. And then layout. Okay, layout macam yang asal ni tu macam ni. Saya nak tukar jadi this. Okay. Jadi macam ni. Macam ni sekarang. Kat tepi. Tadi ini kita ni boleh rotate kan ni ya. Kalau kita tadi jualan di jadi macam compress lah. Okay. Dapat. Okay, dapat ke semua? Okay. Okay, di sini okay, dekat selain dekat front tadi tu sambil tu, suara tak clear. Betul ke Cik Hamzah suara tak clear? Suara sangkut-sangkut. Betul-betul suara mungkin jauh daripada mikrofon kot. Oh, noise. Oh, saya pasang kipas. Okay. Saya kena tutup kot. Oh, Kak Ina okey Kak Ina? Suara kipas dengar ke? Tak okey. Yang lain okey tak? Okey. Saya tempat yang paling tepat adalah dekat meja makan saja kalau kat rumah ni. Kalau buat kat tempat lain dia mesti jauh sikit kan. Tempat kita selesa lah kan. Okey, tadi je jap. Okey, bunyi macam hujan. Itulah kipas ni sekejap saya slowkan. Sekejap ya. Okey, pada permulaan ni minta siapa yang tak nak bagi respon lagi tolong tutup mute kan. Okey, tolong mute kan. Okay, kalau sebagai owner kita boleh tolong mute kan sebenarnya bila kita pergi dekat ni participant ni, so kita nampak siapa yang tak mute kan. Contoh Azma. Okay, so kalau owner dia boleh tolong mute kan lah sementara kita macam gitu kan. Mute. Okay, and then selain daripada mute kita boleh pinkan lah. Okay, pinkan siapa. Contoh Akila, kita nak pinkan Akila. So dia akan paparkan muka Akila ni. Logo Akila. Akila tunjuk sikit muka. Contohlah kan. So kita boleh unpin juga. Okay. Ni dekat people lah. Okay. Dan satu lagi tadi Pak Azlina ada tunjuk macam mana kita nak download currently siapa yang tengah yang tengah online kan. So kalau nanti student kita nak tengok berapa orang tengah online. Okay. So kalau online ni semua merah. Kalau perasan lah button dia semua merah. Okay. So suggestion. Okay. Oh saya lupa tadi. Boss suruh ajak apa. Suruh invite dia. So kalau pelajar tu dia macam remind kat kita ataupun kawan-kawan kita lah. Okay, our colleague ke? Dia suruh kita remind. So kita type lah nama dia dalam ni. Contoh tadi. So ada ke? Haji Yusof ada ke? Kat dalam. So siapa yang belum ada kat dalam ni? Haji Yusof ada tu ha. Okay, so bila kita invite, okay, dia akan kita dah invite, so dia takkan boleh invite lagi lah. Maksudnya memang dia dah ada kat dalam ni. Okay. Itu yang features dekat show participant lah. Okay, sebelum tu saya download lah siap-siap dulu. So bila kita download this one, so dia, nanti dia akan kita tekan button download ni. Buhan pula tak jumpa lagi jalan. Sekejap saya bantu Buhan.
Oh, ramai rupanya soalan tanya, boleh ke join, boleh ke join, boleh kan? Yang baru first time join tadi menggunakan link yang saya bagi kan? Yang link semalam tu. Okay, this one. Sekejap. Okay, ada yang dah. Ada yang dah. Sekejap. Ya, kita panggil dulu. Sebab ada yang nak belajar kan? Okay, remind sekali lagi. Okay, jelas kan? Okay, tanpa buang masa kita pergi balik exercise yang tadi kita nak buat. So, kalau rasa macam sebab saya suka kot interface yang awal-awal tu kan? So, kita nak back to the interface tadi. Okay, satu lagi. Kalau kita ada beberapa account macam Gmail ke, so dia akan paparkan kat sini. Ataupun kita menjadi guest kepada channel yang lain. Macam ni saya ada CELT, okay, CELT, okay, Center of E-Learning. So dia akan paparkan kat sini lah. Okay, dan MOE, okay, saya sebagai guest. So kalau kita nak masuk ke channel tu, okay, contoh eh. Tak boleh. Nanti kalau saya keluar channel, dia terus end call. Ataupun kita sebab kita tengah active call kan. Okay. Macam tu. So kita berbalik kepada kita punya webinar hari ni. Okay. Pergi general balik tadi. Okay ni. Kita dekat general. Okay, saya punya nota saya letak dekat sebelah post ni lah. Okay. Ada file. Okay. Tuan-puan boleh create. Okay, boleh cuba create lah new kat sini kalau sebagai team members. Okay, kita boleh create new, upload nota dan kita boleh sync lah kalau kita ada selain daripada nota tadi tu, kita boleh sync juga dengan okay, sorry, sync ni tujuan dia adalah kita ada application, kita pun guna web, okay, web-based teams. Okay, dan kita boleh copy link juga macam kita kita tunjuk satu kan. Kita nak buat SharePoint. Okay, copy link ni maksudnya kita nak bagi nota lain-lain lah ya. Okay. Dan kita boleh download. Okay, nota yang kita ada ni kita boleh download. Okay, jelas ke? Sebentar ya, sekejap. Sekejap ya, saya nak handle anak saya sekejap ya.
Okay, sorry, minta maaf banyak-banyak. Okay, ada gangguan sikit. Okay, so kita pergi ke Teams tadi. Okay, kita pergi Teams and then kita nak create yang baru. So kalau kita nak create yang baru, dia ada dekat bawah sikit. Dekat bawah ni. Nampak ke guys? Okay, so dia ada roda kat tepi ni. So jangan tekan roda ni, kita tekan join and create team. Okay, so kita create team and then kita pilih class. Okay, kat sini kita ada type kan, team type. Okay, untuk syarah kita boleh guna class. And then, okay, contoh saya akan datang, kita ajar, kita boleh set by subject, okay. Ataupun kita nak jadikan student participate lah, ataupun student punya group, okay. So terpulang kat tuan-puan nak buat this private space ke, ataupun nak jadikan dia sebagai class notebook lah, okay. Pada saya, macam saya ajar subject, okay, DFN 6033, okay, open source, okay, server admin administration. So kat sini kita akan buat nota lah, macam nota ataupun siapa sahaja student yang yang belajar subjek ni, okay. So kat sini boleh kita cakapkan kita punya course lah, course notes ataupun and team, okay, teams, okay, team members ataupun class lah. Mungkin kita boleh tulis juga class note, course note, sorry, June 2020, okay. So kalau nak buat class note ni, sebelah tu kita kena kecilkan lah, sebelah tu ada CO, course outline ke, supaya kita boleh ni lah. Okay, okay, kalau untuk student ni, kalau kita belum ada student, kita boleh skip lah. Okay, kalau kita dah ada student, kita boleh masukkan email student atau nama yang ada kat dalam kita punya apa Microsoft 365 ni. Okay, account student yang ada account Microsoft 365 sahaja yang boleh kita add. Okay, kalau dia belum pernah join, so suruh dia daftar dulu, suruh register dulu. And then baru kita boleh invite lah. Macam macam ni saya try satu guest. Okay, so kita add lah. Okay, so kita add. Okay, kita tekan add. Kena tekan add. And then dia akan ada list kat sini lah. Okay, so kita close. Okay, after that kita akan nampak. Okay, ni kita punya course team untuk yang mula-mula kita kita create. Okay, so nampak. So saya akan terima email kat sini. Okay, so masura@gmail tu sebagai student, so dia saya akan dapat email lah. Okay, dia maksudnya kita terus, bila kita create tu kita terus forward email kepada peserta. Okay, and then dia akan ada menu-menu dia, tak sama macam kita buat PLC lah. Okay, tapi dalam PLC ada file, cuma extra dia dekat class team ni kita ada class notebook. Okay, so dia dah ada siap-siap, dah template sebenarnya. Okay, kita boleh set up one note class notebook. Okay, this one Puan Azlina akan ajar pada next week, 20 hari Khamis. Okay, so nanti untuk integration antara OneNote ke dalam kelas ni, Puan Azlina akan teruskan. Okay, dan assignment. Okay, assignment pun kita akan belajar esok dengan Puan Sohana. Okay, and then kita ada grading. Okay, ini menarik jugalah sebab bila pelajar hantar assignment, so kita nak buat grading. Okay, sebagai pensyarah kita nak benda yang nak marking, nak bagi assignment mark, semua on track lah. So bila kita bila kita tanda kertas, bila kita buat assignment, so kita boleh tahulah, dan pelajar pun nak tahu feedback dia kan. Okay, dan dia ada plus-plus. Okay, plus-plus kat sini maksudnya macam-macam lagi kita boleh share. Okay, contoh kita nak pakai PowerPoint, yang biasa kita guna lah, kita nak share YouTube. Okay, so kita contoh kita add satu okay, YouTube. Okay, so bila kita add YouTube kat sini, tab contohnya saya nak berkenaan Teams. Okay, Teams in classroom. Okay, biasalah cari macam gitu je contoh. So dia ada demo, okay, online. So kita boleh pilih lah. Biasanya untuk video PDP ataupun untuk pengajaran, kita jangan ambil video yang terlalu lama, at least 3 hingga 5 minit. Okay, sebab supaya memang dia punya standard macam tu. Student pun akan boring kalau kita
kita bagi video PDP yang terlalu lama. That's why kalau kita download tu kita edit dululah. Okay, so next series kita akan ajar juga macam mana nak edit video. Okay, video yang kita download ataupun video yang kita buat sendirilah. Okay, nanti boleh tengok dekat jadual kita bagi dalam e-learning series. Okay, lepas ni posternya, okay, boleh join dengan Cik Burhan nanti akan ajar macam mana nak edit video. Okay, video PDP. Okay, so kat sini nampak. So dia kita ada modul lah. Okay, macam tadi kalau kita tak berminat kan, kita macam rasa macam nak delete benda ni. Boleh ke tak boleh rasanya? Boleh ke tak boleh, tuan-puan? Okay, kejap saya nak tukar switch view lah sebab bila kat sini dia macam terlalu banyak kan. So saya nak tukar grid. Okay, so grid. And then balik semula kat sini. Webinar. And then join balik. Okay, nampak. Okay, setakat ni okay ke tak? Ke terlalu laju ke saya cakap ke? Ada boleh respon sikit tak? Kalau nak tanya soalan boleh tanya dekat sini juga. Oh, apakah fungsi PIN? Okay, fungsi PIN maksudnya kat sini di chat room ke Cik Hamzah? Okay, PIN ni PIN ni maksudnya kita nak display orang tu. Okay, macam kita tengok PIN, kalau saya faham lah kalau soalan betul ke tak betul kan? Okay, okay, kalau saya nak PIN Cik Hamzah, sebab Cik Hamzah tanya kan? Cik Hamzah dia tak tahu ni lah. Okay, PIN Cik Hamzah, mana Cik Hamzah? Okay, saya tekan Cik Hamzah kan? Lepas tu saya tekan dot-dot ni, saya PIN Cik Hamzah. So dia keluar kat sini, paparannya. Boleh? Boleh Cik Hamzah? Tak dengar saya Cik Hamzah tu. Cik Hamzah boleh? Boleh. Boleh. Okay. So PIN, betul tak saya menjawab ke soalan Cik Hamzah? Menjawab ke soalan? Saya faham. Okay, dah faham. Okay, dah faham. Okay, bagus. Okay, so register by email. Okay, kita tengok lagi soalan. Takut ada saya tertinggal. Kalau nanti dekat sesi Q&A nanti boleh tanya ya. Okay. Oh, macam mana kita nak kontrol pelajar? Maksudnya pelajar tu stay dengan kita, bukan dia on lepas tu dia entah ke mana-mana. Oh. Okay, okay, macam ni lah cara dia. Kita nak kontrol pelajar kan? So kadang-kadang kita kena sebut namanya. Okay, kita kena sebut namanya supaya kita tahu dia berada dekat depan maya lah, maksudnya dalam depan kita ni. Macam tu lah cara yang saya tunjuk tadi tu. Contoh, okay, soalan lagi. Saya buat testing ya. Okay, Selva. Okay, so kita pin Selva dulu. Okay. Selva, Selva ada kat sini. Selva ada dekat ni. Best. Dekat kampung. Okay. Itulah cara kita nak check lah sama ada pelajar kita tu ada ke tak ada. Okay, boleh Kak Z menjawab soalan saya? Menjawab soalannya? Sorry. Okay, register by email sendiri atau poli ada provide kita. Okay, kalau ikutkan kita ada beberapa kumpulan pelajar yang dah kita activatekan account dia. Okay, so ni kena check dengan ICT. Betul Kak Ina kata. Sebab pelajar kita, saya tak silap saya lah, kita punya limit size untuk staff adalah 250. So kita punya staff tak sampai 250 lagi, saya rasa lah untuk pensyarah kan baru 100 lebih. Okay, dan untuk pelajar boleh sampai 1000. So kalau pelajar tu juga kalau dia tak ada domain, sebenarnya waktu tempoh PKP ni kita boleh invite dia sebagai guest. Okay, cuma dia agak limited lah kalau dia guna akaun pelajar dia tu. Okay, kita memang guna nombor student ataupun nombor pendaftaran. Betul Aziz? Betul, kita guna akaun pelajar tu memang kita menggunakan nombor student. Okay, kalau tak silap saya lah nanti saya akan perbetulkan balik. Saya tanya Pak Izzah balik sebab yang bahagian setting admin tu kalau lupa password ke apa ke, Puan Faizah akan tolong saya. Okay? Okay, so kita berbalik kepada yang tadi kan, kita buat Teams tu tadi. Okay, ada pertanyaan lagi. Sekejap, saya tengok sekejap. Bukan nama pesyarah. Betul-betul. Okay, terima kasih Kak Ina membantu.
Okay, so Kak Ina dah tolong jawabkan ICT set aircon plaza dengan nombor pendaftaran bukan nama pesyarah. Okay. Okay. Boleh ya? Okay. Yang angkat tangan ni dia ada soalan ke nak tanya ke saja angkat tangan ni? Cuba angkat tangan dulu. Okay. So kita boleh meet and attendee. Okay. So kat sini pun kita boleh macam buat satu-satu lah. Okay. Kita macam kadang-kadang kita nak panggil pelajar awal-awal kan. So kita boleh who can present. Okay. Kita nak bagi mereka present. Okay. As well as who can mute people, remove people and admit people from the lobby. Okay, this is real effect. Okay, change who can present. Okay, itu maksud yang saya titik-titik tadi lah. Okay, macam ni. Kita nak make an attendee. Maksudnya kita nak setting lah dekat sini. Okay, so kita berbalik kepada team semula yang tadi saya buat kelas. Okay. Klik kat atas ni, all teams. Dia, sebab kita awal-awal ni kan belum familiar lagi. So kita tengok yang kita buat tadi, okay, untuk subject open source server ni. Okay, so kalau tuan-puan perasan, kita ada bahagian sini, belah kiri ni dia ada general. Okay, kita ada yang dekat front post kita, okay. And then kita ada juga guest, okay. Okay, so sekarang ni kita nak invite lagi pelajar kita. Okay, caranya macam mana? Bolehkah kita hantar email? Okay, siapa tahu? Siapa nak jawab soalan ni? Macam mana cara kita nak invite? Kalau kita dah kat sini, tadi kita dah invite seorang kan? Tapi kita nak invite lagi. Itu Kak Ina dah ajar sikit lah. Dia proses tu sama. Okay. Ada siapa-siapa nak tunjukkan screen ke? Nak tunjukkan cubaan ke? Kat mana kita nak invite teams? Okay, ada respon? Ada siapa-siapa boleh respon? Okay, so kita akan ada siapa-siapa nak tunjuk ke? Nak demo kat saya tunjuk sikit cara nak invite belajar sekali lagi? Oh, belum eh. Okay, tak apa. So kita boleh invite general. Okay, ni general ni semua boleh nampak lah. Okay, dan kita boleh invite semua orang dekat dalam kita punya channel ataupun nota ni melalui add member. Okay, dan cara yang awal-awal tadi dekat Polytechnic tu saya buat adalah manage team lah. Okay, manage team ni maksudnya kita boleh tahu kita punya member siapakah kita punya guest ataupun student. Okay, so kita boleh unmute, kita boleh mutekan student ni. Okay, dan kita boleh add member. Okay, add member. Kalau student tu pesyarah kita pun boleh, tak ada masalah. Ataupun macam kita kata tadi lah, kita nak panggil menggunakan ID dia. Okay, so saya sebab saya belum pernah ada student, so saya tak pernah lah invite menggunakan ID. Biasanya saya akan invite menggunakan email lah. Okay, kat sini. Okay, dan kita juga boleh buat beberapa teachers kat dalam kita punya platform team ni. Okay, contoh yang mengajar sama dengan saya. Okay, contohnya Puan Sharifah, okay. Puan Cik Azwan, okay. So, saya nak add dia dalam ni. Contohlah ya. So, dia nanti dia akan dapat email lah bila kita add. So, kita dah add, dia akan dalam list lah. Okay, so dia ada dalam list sebagai lecturers, dia terus automatic jadi owner. Okay, kalau student, okay, kalau kita add student tadi, dia akan duduk dekat bawah lah, member ataupun guest. Okay, boleh tak soalan saya, boleh tak daripada guest ni, kita nak tukar dia jadi student? Siapa nak jawab? Boleh tak daripada guest ni, kita nak tukar dia jadi student? Rasanya tak boleh kot. Betul. Siapa tu yang jawab ya? Saya, you guys. Oh, you guys. Okay. Thank you, you guys. Okay. So, daripada student, kita, daripada guest, kita tak boleh convert dia jadi student. Dia tetap menjadi guest lah.
Okay, and then dia kena daftar dululah baru dia dapat. Jadi student. Okay, dalam sebab dia dalam domain kita, dia nak kena ID dia ataupun email dekat di hujungnya mesti sama dengan ID kita. Macam kita masyura at pmj.edu.my. So student tadi tu, student 1 at pmj.edu.my. Okay, itu untuk create class dan invite. Okay, ada soalan tak setakat ni? Okay, kita dah 92. So saya tanya, so kalau student kan, so dia mesti ada alamat email guna domain PMJ, betul tak? Betul-betul. Okay. Okay. Yang lain-lain ada soalan? Okay, kita tengok soalan dekat sini. Kak Mas, yes. Kalau student tu ada limit ke? Kat ni, student belum ada limit lah, tapi sekali kita kena, student tu ada limit 250 sahaja. Sekali meeting, session. Kalau kita student yang ramai kan, okay, student kita ramai, lebih 250 tak boleh, kita kena buat dua kelas. Mungkin waktu tu kita kena buat teknik lain lah, okay. Teknik yang saya belajar, biasanya kita akan post Teams ni dekat Facebook. Okay, sepanjang PKP ni lah ada saya belajar kan. So kita paste kat Facebook. So kat Facebook tu kita create lah page ke, group private ke. So dekat situ kita buat live. Nanti pelajar kita akan join lah. Macam ni kalau kita nak buat webinar ni secara besar-besaran kan, lebih daripada crowd kita lebih daripada 250, sebenarnya boleh kita kena streamingkan dekat platform lain. Salah satunya Facebook lah. Facebook ke YouTube ke. Okay, yang tu kita kena ada tools device. Salah contoh dia, kejap yang saya tunjuk. Dekat, nama dia OBS Studio. Okay, nampak tak? Kejap. Okay, OBS Studio ni. Okay, saya ajar sikit lah. Takut ada cuba-cuba nak buat kan. Okay, skip for the version. Okay, OBS Studio ni macam kita ada dia macam ni lah. And then dia ada setting mode dia. Tapi kita kena buka lah sambil kita ajar ni. Macam ni kita ajar kan. Okay, kalau tak nak dia ni balik, tak nak dia nampak lagi video kita, kita boleh letak banner dulu. So kat sini lah. Kalau orang biasa dengan multimedia, dah biasa buat video, insyaAllah faham. Okay, faham lah. Sebab dia macam mudah je lah. Biasa gamers pun pakai OBS ni. Kan dia orang live kan. Sambil dia orang live tu, dia orang nak tunjuk apa dia orang main semua-semua tu kan. Okay. Dan untuk setting dia tu, kalau contoh kat Facebook kan, kita nak link dengan Facebook. Kejap. Dia dekat setting ni sebenarnya. Saya tunjuk sikit lah ilmu-ilmu mahal ni. Okay. Okay, streamline. Betul tak? So kita show kat sini, kita nak buat Facebook live ke, kita nak pakai Twitter ke, nak pakai YouTube. Okay. So kalau kat sini Facebook kan, so show ni bukan yang terkini. So kita kena ambil streaming line link. Okay. Kita pergi kat Facebook. Okay, saya tunjuklah sikit. Okay, ni saya perkenalkan jugalah ni e-learning page untuk Politeknik. Okay, so kalau kita nak buat live, okay, kat sini dia ada perkataan live kan. So klik live. Saya bagi extra sikit untuk hari ni. So kita ada masa lagi 9.46. Okay, bila kita klik live, okay, dia lambat sikit. Okay, so dia akan keluar setting macam ni. Sekejap. Okay, so kita copy streamline. Okay, dia ada kat sini stream, live stream setup. And then kita copy streamline ni. Okay, ni kita boleh buat dulu cubaan ke apa nak buat testing kan. Webinar. Okay, contoh day 2. Day 2. MST. And okay, lepas tu kita copy yang tadi tu, kita akan paste kat sini. Okay, so kita paste kat sini. Dia kita belum start lagi streaming. Ok,
Okay, bila kita start streaming tu baru dia start streaming kan? Yes. You sure you want to start the streaming? Yes. Okay. So kita tengok dekat sini. Okay. Oh, tadi kita dah tulis kan? Okay, testing webinar. Okay, untuk Teams. Sebab ni public kan, so kita kena buat macam nak tunjuk pun kena buat betul-betul lah. Okay, so kita nak boleh buat schedule, kita boleh buat upcoming live video pun boleh. Tapi kita nak first try. So kita starting lah test. Yang bagusnya ada dua komputer lah. Satu kita tengok yang live tadi tu jadi ke tak. Okay. And then, okay, so dia akan paparkan lah dekat streamline tu. Okay. So kalau nak tengok live tu balik, so dia akan paparkan kat sini live video ni. Okay. So, video kalau kita tengah buat and then dia akan paparkan lah. Okay, live video. Oh sorry, sorry. Pergi dekat page yang kita, sorry, sorry. Home. Internet agak slow juga kan. Di page yang kita punya and then tengok. Okay, so nampak video yang kita tengah live lah. Okay, apa yang dipaparkan tu apa yang kita settingkan dekat OBS tadi. So tadi kat OBS kita set dia sebagai banner kan yang first. So suara tu dia keluar je. Okay, so nanti boleh tengok. Okay, watch party ke whatever lah. Okay, so kat OBS ni, okay, sambil kita, okay, kita boleh juga ambil video capture, okay, video capture maksudnya next scene ni kita nak tukar dia kepada video capture kan, okay. So, cuma dia akan nampak dekat Teams ni, besar lah, besar macam ni. Okay. Okay, so siapa yang pernah tengok page Facebook, apa, e-learning tu boleh tengok lah macam mana dia punya link kat sini. Okay, ada soalan lain ke? Lain-lain, ada soalan lain? Thank you Kak Mas. Haa, sama. Untuk Kamal, suara-suara tak dengar. Suara tak dengar. Suara Mas tak dengar. Mute. Okay. Okay. Ada soalan ke lagi? Setakat ni saya tunjuk eh. Saya tunjuk yang untuk setting kita punya kelas tadi tu lah. Okay. Kita boleh set macam ni juga. Okay, macam saya sebelum saya dah set, kita nak buat by chapter. So kita boleh dekat general ni, kita boleh masukkan, okay, kita create new channel. Okay. So right, kita klik kat sini, atas ni. Okay, atas sekali, atas pada general ni, kita add channel. Okay, kita boleh set dia by chapter. Kita boleh set dia by class. Terpulang kat kita lah. Okay, kalau kita ada ajar satu subjek tu banyak-banyak kelas, so kita boleh pecahkan by kelas. Okay, ataupun yang macam tujuan saya ni hanyalah saya nak buat, saya nak ajar mereka by nota kan. Sorry, by chapter. Okay, mungkin juga kita dah set kalau kita ada dua, tiga orang pensyarah dalam satu subjek tu, kita boleh set lah. Okay, chapter satu aku ajar, chapter dua lecturer dua ajar. Okay, and chapter three ni lecturer yang satu lagi lah ajar, macam tu. Okay, dan kita boleh setkan chat by teams lah, maksud saya by class. Okay, so caranya, okay, kita tambah lah kat sini, add channel. Okay, kalau kita ada chapter four kan, so kita boleh tambah kat sini chapter four. Okay,
macam tu. Nak buat penuh pun boleh, nak letak separuh pun boleh nama. Terpulang kat kita nak design macam mana. So and then privacy, adakah kita nak set hanya semua boleh tengok ataupun specific people je yang boleh tengok that chapter. Tapi biasanya kalau nota semua orang boleh tengok lah dalam teams kita tu. Okay. Okay. Macam tu. So nota pun bagus kalau kita dah ada kita ada rancangan lah macam nak buat e-book ke apa, kita boleh masukkan kat sini. Dia sebenarnya dah ada dah contoh format. Okay. Macam kalau subjek saya ajar ni adalah subjek praktikal kan. So teori tu kita boleh asingkan lah. Okay. Kita boleh bagi workbook. Okay. Waktu nak buat untuk practical task macam server, saya banyak ajar mereka akan install ke cloud. Okay. AWS cloud kan. So kemungkinan kita boleh tambah lah macam kita boleh tambah tadi apa video yang kita dah buat tu kita boleh masukkan dalam YouTube and then kita boleh bagi by chapter lah. Okay. Ataupun kita nak share kita punya workbook kan. So kita boleh masukkan PowerPoint, kita boleh masukkan dalam bentuk words. Okay. Okay, kita boleh bagi assignment ataupun dia punya quiz dalam bentuk form. Okay, dia macam form ni macam Google Form lah. Okay, document library dalam dalam bentuk SharePoint. Okay, SharePoint lebih kurang macam Google Drive. Okay, ada soalan tak setakat ni? Okay. Kalau kita tak berapa rajin sangat, macam saya tak berapa rajin sangat sebenarnya. So saya nak down, nak upload saya punya nota kan. Okay, saya nak upload saya punya nota. So saya ulang balik kan. So kita pergi kat file. Okay, so kita boleh create lah kat sini new. Nak buat by chapter ke, nak buat dulu ke, pengenalan ke, intro kan. Ataupun first sekali adalah course outline. Okay, so course outline. So konsep dia samalah macam kat Sidos nanti pun kalau kita belajar, first kita akan share dengan student adalah course outline kita lah. Okay. So kita boleh cari course outline kita. Okay, kita upload course outline. Okay, kita tengoklah kat mana kita punya nota tu. Okay. Macam tu. Okay, so kita akan pergi kepada nota. Banyaklah kan. So kita akan cari. Okay, ni contoh satu nota. Okay, lesson plan. Okay. So kita boleh masukkan lesson plan kat sini. Okay. Lesson plan ataupun course outline lah terpulang. Okay, kalau boleh lesson plan ni kita janganlah tunjuk kat pelajar. Okay, lesson plan ni untuk kita saja. Okay, so kalau tak nak tunjuk kat pelajar, okay, kita boleh pangkah. Okay. Boleh pangkah lah. Tak ada masalah pun sebenarnya. Dokumen ni sebenarnya kalau kita macam nak delete pun kita boleh delete. Okay. Okay. So faham eh kat sini setakat ni? Setakat ni faham ke apa yang saya tunjukkan? Ada soalan? Sekejap saya tengok. Ya, cuma kita kena bila kita nak kembali ke kita punya macam webinar ni, saya kena cari balik puncanya. Di sini dia ada button point tu. Mungkin dekat Mac ni dia tak ni lah. Okay. Ada soalan lain ke? So kita tinggal 5 minit lagi. Okay, faham. Alhamdulillah Kak Zee faham. Okay, Nur Adila syukur angkat tangan. Ada soalan ke? Okay. Boleh ke? Jelas ke semua? Okeylah, sebelum kita tamat lagi 4 minit. Okey, saya nak buka soalan lah. Okey, dan okey, saya nak share juga. Tuan-puan kena jawab feedback. Okey, feedback dekat sekejap ya. Feedback. Jadi saya ada share dengan ada lagi yang nak join. Okey, oh Lily minta maaf. Dia kata dia tak boleh nak join hari ni. So, okay, tolong jawab dekat sini ya. Kita punya feedback form, okay. Tolong jawab dalam masa sejam ya. Kita ada feedback form bersama quiz. Ada 3 soalan quiz. Okay, boleh tanya.
Noradila. Teruskan. Ha, saya tunggu soalan. Nak buka suara pun boleh Noradila kalau malas nak type. Okey, tak berapa dengar Adila. Ah, dekat sikit. Ah, tak dengar Adila, depan sikit. Assalamualaikum. Ah ha, boleh boleh. Ha, ah, dengar. Ah, dengar. Depan sikit Adila. Ah ha. Persyarah lain tu kan boleh tumpang kan? Ah betul. Kalau macam team ni, macam tadi kau buat kelas besar, kau buat kelas besar, lepas tu kau jemput lecturer sebagai guest kan? So nanti lecturer yang kau jemput sebagai guest tu boleh jemput, boleh invite student under dalam team tu ataupun guest tu kena buat team yang lain. Kalau ada subjek yang sama lah. Okay, terpulang dekat pensyarah kursus. Kalau pensyarah kursus tu kata dia nak together-together, so boleh. Ha, okay, untuk pengetahuan semua juga, kalau sebab saya hari ni petang ada mesyuarat dengan BIPD. Okay, untuk minggu lepas, kita dah buat meeting lah. Tapi dia belum keluar garis panduan yang sebenar lah. Okay, kami tengah buat garis panduan yang semua orang akan tengok. Tapi kita akan declare lah that CDOS akan jadi yang utama kita. So semua orang, semua pensyarah kat Politeknik Malaysia kena ada account CDOS. Kena buat macam intro lah dulu kat student. Dia jadi one stop center dulu. And then lepas kita dah intro, kita bagi tahu kita nak guna Teams, kita nak guna Google Classroom untuk next class. Kita boleh bagi tahu announce dekat CDOS lah. Sebab kami ada bangkangan jugalah kalau CDOS tu tak nak guna langsung ke, boleh ke tak. So JPPKT kata tak, macam agak sukar lah sebab mereka pun cari orang kata spend duit yang banyak lah untuk upgradekan server CDOS tu sekarang. Kalau dulu di data center yang fizikal, sekarang CDOS tu agak laju sebab dia sudah berada di Amazon server lah. Okay, adakah menjawab soalan saya Noradila? Soalan awak? Adila? Okay, faham. Okay. So, di sini saya mohon maaf lah jika ada kekurangan dari segi teknikal ke, dari segi skill saya ke. Dan saya nak bagi hadiah. Okay, ada katanya nak bagi hadiah ni sikit. Okay, siapa yang dah ada account MIE, kita nak bagi kupon. Okay. Kak Azina, boleh share tak kupon tu tadi? Sekejap. Oh, dekat chat lah. Sekejap Sekejap ya. Nanti saya share di chat. Okay. Sekejap. Terima kasih banyak-banyak kat Puan Azlina ni. Dia banyak bantu saya. Saya pun belajar-belajar. Banyak belajar dengan dia. Okay. So, soalan lain lagi ada ke? Sebelum saya bagi redeem code. Ada soalan lain guys? Puan-puan ada soalan? Okay Mais, redeem code akak dah share dekat meeting chat eh? Oh, okay. Terima kasih kak. Siapa yang dah ada dalam MIE boleh gunakan redeem code ni lah. Boleh ke nak interrupt sikit? Boleh ke Inah? Silakan. Yes. Mengenai redeem code ni, untuk sesi short course yang saya buat 2 hari lepas, tuan-tuan dan puan-puan dah dapat 750 point. Hari ni tak silap saya dapat 750 point lagi. So automatic yang redeem 2 kali code
kod yang kita bagi ni, dia akan jadi certified MIE lah. Ha. Okay. Alhamdulillah. Okay. Sebab satu certified MIE tu nilai dia 1,000 point minimum. So nanti kalau dah dua kali ready, maksudnya automatic badge certified MIE semua dah ada dekat dalam profil masing-masing. Nanti boleh tengok ya. Okay, terima kasih. Sama, terima kasih Kak Ina. Okay. Macam mana nak redeem tu Kak Mas? Oh, macam mana nak redeem? Okay. So kena masuk dulu ke MIE. Okay, kena join. Join MIE. Okay. Kalau tak pernah masuk lagi Microsoft Teams, so kita kena pergi dekat Microsoft lah. Okay, Microsoft. Okay, saya cuba sign out dulu. Okay, and then kita kat sini saya sign out dulu, sign out. Okay, kena sign in menggunakan ID yang kita guna yang sama lah yang Teams ni. So kat sini kita masuk. Okay. Sorry. Kita Gmail. Kalau bukan account Poly pun, kita nak pakai account Gmail, tak ada masalah boleh. So ni bot lah. Okay. So kat sini. View account. Okay, so dia akan share kita punya ni lah. Dia akan share kita punya apa, profile kita. So di, kalau dekat MIE, okay MIE, sorry. Kita kena pergi ke MIE. MIE trainer. Okay, kalau perasan 2-3 hari lepas saya ada share dekat WhatsApp Polytechnic Education Microsoft. Okay, dia punya alamat dia ni lah. Okay. Kita tengok Education Center. Okay, so saya share this one. Sekejap. Saya share dekat dalam group, dalam chat. Okay, so dia punya webs. Oh, saya tak share. Kan saya dah share. Oh, saya tak share dia punya desktop. Okay, so kita pergi dekat Google, kita type education.microsoft.com. Okay. So kalau kita dah sign in, so kita akan redeem dekat sini. Redeem achievement code. Okay. And then tadi Puan Azina ada bagi kan, just copy paste je lah. Okay, this one. Sorry, dia agak pening sikit. Paste tu dua kali ke macam mana Kak? Code yang sama? Sekali je Kak. Sekali je Kak. Sorry Akilah. Redeem. Kalau kita dah paste, kita dah masuk, you complete the following training. Okay. Mas nak tanya macam mana kita nak check kita punya point? Oh, macam mana kita nak check point. Okay. Dekat my profile. Nampak kat sini. Kita tengok view transcript kita. Dekat profile ni kan kita tengok batch yang kita dah ada tu. Okay, nak view detail pun boleh. Ni details yang kita dah buat lah, lesson. Okay, view transcript. Okay, kita view transcript. Tengok berapa point dah kita ada macam tu. Okay, untuk jadi trainer, tak silap saya kena ada 1,500 ke? Kak Ina berapa Kak Ina? Sekejap, lupa Kak Ina punya mesej hari tu. Kak Ina mesej saya tu. Untuk trainer eh? Okay, untuk trainer dia ada dua syarat minimum lah. Yang pertama, saya rasa hari ni semua orang yang dah dua kali join webinar dan dua kali redeem code, semua dah layak syarat pertama, iaitu jadi certified MIE. Okay, yang kedua, syarat kedua, kita kena join ada satu kursus tu, ada satu course dekat dalam Educator Center, memang khas untuk trainer nama dia. Kos tu bersama dengan 11.3 jam, dia punya point 5350. Okay, once habis je kita complete kos yang 5350 point tu, baru kita entitled untuk jadi trainer. Dan trainer tu pun ada pula pangkat untuk master trainer. Kalau nak tahu khusus yang ini, mungkin saya boleh buat
kita boleh buat sikit lah Mas eh, sebelum mula ke ataupun at the end of the each webinar ke, sebab kalau nak cakap macam ni cerita-cerita nampak saya tak boleh nak tunjuk satu-satu. Macam tu. So Kak Ina tadi 11.5 jam, berapa poin Kak Ina untuk next jadi tu? 5350 poin. 5350 poin baru boleh jadi trainer, betul? Lepas jadi trainer ada pangkat pula master trainer. Saya tulislah, boleh share untuk sama-sama master trainer. And then dia boleh kita upgrade jadi MIEE kan? Expert. MIE okey, nak jadi MIE expert tak semestinya jadi trainer. Boleh loncat terus jadi MIE expert. Kita tak boleh go through course, kita dapat badge automatic. MIE expert kena apa? Orang lain yang bagi kat kita. Microsoft yang nilai. Ada syarat lain pula lah. Ada contoh kalau macam nomination untuk tahun ni dia akan tutup 15 Julai, tapi ada benda yang kita kena submit. Ada benda. Dia nak bukti. Kalau MIE expert, benda yang kita dah buat, kita kena zahirkan lah. Maksudnya kena tunjuk apa artifact kita ada, apa bukti kita ada. So sebenarnya kalau nak cerita laluan dekat dalam educator ni ada dua. Yang pertama, laluan kita nak jadi trainer. Yang kedua, laluan kita nak jadi expert. Expert tu best lah kalau dapat shortlisted. Kita boleh wakil Malaysia eh. Kalau tak dapat shortlisted pun, kita dapat title expert tu pun dah hebat dah sebenarnya. Tapi siapa yang berminat untuk nominate diri masing-masing, mungkin boleh PM saya, boleh saya guide macam mana, apa syarat dia. Tapi dua bulan lagi. Kita ada masa lebih kurang 2 bulan lagi untuk buat sway, untuk buat lesson plan, untuk cukupkan point. Okay. Terima kasih. Okay, jam dah menunjukkan pukul 10.09 minit. Mungkin lepas ni ada kerja lagi nak buat. Okay. Thank you. Okay, kalau tak ada apa-apa soalan, saya sudahi kita punya webinar ni dengan surah Wal-As. Okay, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, siapa yang dah ni ada soalan lagi boleh? Saya masih di sini. Okay, jangan lupa letak ganggang ya, sebab kalau selagi tak letak ganggang, kita punya video ni dia tak boleh stop. Okay? Okay, terima kasih. Terima kasih semua. Selamat Hari Raya. Jangan lupa esok join.